Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullahi azza wa jalla Wa khairal hadiyah hadiyu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Wa syarral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar Wa bisanadil muttasili ila hazal imamil muhaddis Rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid darain amin Babu sunnatil jum'ati Situ dah Ini suatu bab Pada menyebutkan hadis-hadis Yang menunjuk di atas sunnah jemaat Yang dimaksudkan dengan sunnah jemaat di sini Iaitulah sunnah qabliyah jemaat Ataupun sunnah ba'diyah jemaat Bukalah kata maksud dengan sunnah jemaat di sini Segala sunnah-sunnah yang bersakut dengan hari jemaat Bukan ayah itu Walaupun ada di sana Beberapa sunnah Yang disuruhkan kita buat pada hari jemaat Nah tapi hak tu Imam Nawawi tak ada nak bercara di sini. Hak tu kita kena pergi tengok tempat lain lah. Cuma hak dia nak bercara di sini oleh kerana dalam tajuk dia ni ia dah bahas segala sunat-sunat semaya fardu hak mari dalam bentuk ke apa ni hak mari dalam bentuk ke qabliyah dan mari dalam bentuk ke ba'diyah. Bila gitu timbullah satu perkara di jemaah ni di semaya jemaah ni ada qabliyah ada ba'diyah kedap tu tepat nak jadi terjemah bab tubik ni nah jadi di jemaah ni ada qabliyah kedap ada ba'diyah kedap kalau zuhur tak apalah waktu cerak dah ada qabliyah ada ba'diyah Tapi di jemaah ni ada kedok qabliyah dengan ba'diyah. Lalu itulah Imam Nawawi buat satu tajuknya sunnatil jum'ati. Semaya sunat hak yang ditutupkan pada ketika kita semaya fardu jemaah. Nah, maknanya qabliyah jemaah tu ada kedok. Sunat dua rakaat dulu pada jemaah tu ada kedok. Sunat apa ni hak lepas pada jemaah tu ada ke tak? Nak tanya hak tu, nak tahu tu. Dia kata babu sunnatil jum'ati. Dalam syarah tu dia kata i'lam annal jum'ata yusannu laha ma yusannu lizuhri. Tu. Syarah tu lah jago. Ia kata hendaklah aku ketahui Bahawasanya jemaah ni Semaya jemaah ni Yusannu laha ma yusannu lizuhri Disunatkan bagi jemaah Bagai yang disunatkan bagi zuhur Tak ada apa Qabliyatan wa ba'diyatan Muta'akidatan wa ghaira muta'akidah Jadi tubik rupanya supaya zuhur juga Artinya belum daripada semaya jemaah sunat kita semaya 4 rakaat. Ia panggil sunat kapik waktu bagi jemaahnya 4 rakaat. Dalam 4 rakaat tu hak belum ni.
Ia panggil sunat ratibah muakkadahnya dua, sunat ratibah ghairu muakkadahnya dua. Ha, serupa dengan Zuhur juga. Dan hak lepas daripada jemaah pun serupa tu juga. Sunat kita buat empat rakaat tu ada ratibah hak muakkadah dan ada ratibah ghairu muakkadah. Ha, tu dia kata yusannu laha ma yusannu lizuhri. Disunatkan bagi jemaah apa saja daripada semaya sunat rawatib hak yang disunatkan bagi Zuhur. Supa aja. Ha, takut kata bila kita tak semaya Zuhur, kita pergi buat semaya jemaah, tak ada dah lah. Sunat ratibah dia tak ada lah. Ada tak bukan kita tak. Ada juga. Artinya unai-unai hak pakar di Zuhur tu ambil lagi pakar di jemaah dalam bab semaya sunat. Ha, tak apa cerahlah. Mana dalil hadis dia eh? Oh kata Imam Nawawi fihi hadis Ibn Umar as-Sabiqu. Ha, kena baca gitu segi ibarat. Ado padonyo pada ini bab dan pada ini terjemah hadis bagi Abdullah ibni Umar itu sebagai dalil dia. Duduk dah nah hadis Abdullah ibni Umar ni. Oh hak bab ni pun as-sabiqud dah. Hak bab sunat isya sat ni. Duduk di bab mana hadis Abdullah ibni Umar ni? Anu no dah ia bercakapnya babu sunnati zuhri. Ha tu nah babu sunnati zuhri kata Abdullah bin Umar sallaitu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam raka'ataini qabla zuhri wa raka'ataini ba'daha. Tu hadis tu dah tu. Mana dia? Annahu sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi hak ni hak sukulah ni. Bukan kata hadis nu mai tak sini hak nu dak ayat ta yasmai sunat Zuhur. Nah. Ha, tapi hak ni dak ni. Bukan. Mana hadis lain-lainlah. Cuma Abdullah bin Umar ni dalam riwayat nu dia isbatkan dalil bagi sunat Zuhur. Dalam riwayat ni pula dia isbat akan dalil bagi sunat jemaah. Dua rakaat hak jemaah. Gitu. Kata dia annahu sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi sallallahu bahwasanya dia Abdullah bin Umar sallam an nabiy sallallahu alaihi wasallam telah semayalah ia bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam semaya rak'ataini ba'dal jum'ati dua rakaat selepas daripada sembahyang fardu jumaat. Ha tu dia panggil ba'diyah lah ni semaya ba'diyah bagi jumaat ada sabit di perbuatan Nabi. Ah tu kata sallama an nabiy tu faham naknya telah semayalah oleh aku serta nabi. Nah makna kerana semaya serta nabi yakni semaya bersama dengan nabi bukan teku jadi terjadi makmum nabi jadi terimam dah kerana sunat ni tak ada kena berjemaah. Nah mana Nabi ya semaya sebucu cara dia. Aku semaya cara aku. Tapi aku duk tengok cerak lah kata Nabi buat dua rakaat tu. Haa tu mana salamaan Nabi.
Habis semaya berapa tu? Rak'ataini ba'dal jum'ati, dua rakaat selepas daripada semaya fardu jumaat. Ha, supa juga dalam bab zuhur, dua rakaat selepas daripada semaya zuhur. Ha, ni mengikut hadis Abdullah ibnu Umar riwayat. Kita jangan faham dia hadis ni kata, oh kali kita hak ni semaya sunat ba'diyah. Mana semaya sunat qabliyahnya? Ha, ni kena kita tengok hadis lain pula. Kena kita tengok hadis lain pula. Nah. Muttafaqun alaih, hazal hadis muttafaqun alaih. Satu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, berkata iyo Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza salla ahadukumul jumu'ata. Ia boleh baca jumu'ah, boleh baca jum'ah. Lafaz ya gitu. Apabila selesailah oleh salah oleh seorang daripada kamu akan jemaah, yani akan semaya fardu jemaah. Bila mu sudah semaya jemaah sudah siap, ha, tubik perintah. Fal yusalli ba'daha arba'an. Maka hendaklah semaya iyo iyo seorang kemudian daripadanya, kemudian daripada jemaah, arba'an empat rakaat. Empat rakaat ni mana ni? Dua daripadanya ia panggil ba'diyah muta'akidah, dua daripadanya pula muta apa ni, ba'diyah ghairu muta'akidah. Ha, supa zuhur. Nah. Itu kata fal yusalli ba'daha arba'an. Baik. Nah. Ha, kita mengaji witi hak luar sikit menasabah temu dah sini. Ya, bila kita mengaji dalam kaedah dalam ilmu usul fiqh. Fal yusalli. Nah. Ia panggil fal yusalli tu. La tu la hak ya tanda baris mati letah dah. Ia panggil lamul amri. Ia panggil lah tu. Nah. Maka dalam nahwu kita lamul amri ini setengah daripada amal jazah, yang mana kala dia masuk data fa'il mudhari ia kena buai akhir. Salla yusalli. Ya redah tu ke. Tapi bila masuk lamul amri, ayo tu kena buat. Fal yusalli. Ha, kena sekat tu ya. Nah, fal yusalli. Maka hendaklah semaya iyo. Iyo ahadukum. Semaya arba'an ba'daha. Pakka'a selepas daripada jumaat. Ha, jadi le pada kata fal yusalli, ia panggil lamul amri. Maka mengikut ulama usul fiqh, dia buat kaedah. Bila mari dalam bentuk ke amar, fal yusalli pobaik. Nah, fasalli pobaik. Mari dalam bentuk ke amar begitu, maka ia memberi reti pada kita kata benda tu tu wajib kena buat. Wajib. Nah. Ha, ni kalau orang mengaji dalam usul fiqh kok dalam mata warokok wadah wal aslu fil amri lil wujub, asal pada fi'ama itu dihatakan dia bagi wajib. YouTube itu lalu dah. Nah, maknanya kita kena surah kata di sini, bila kita semaya jemaah sudah, maka wajib kita kena semaya selepas pada tu empat rakaat. Satu baik masalah kita. Wajib kita kena buat lepas dah tu pula tu empat rakaat pula.
Tahu dah anda kata gitu? Ani. Iza salla ahadukumul jum'ata fal yusalli ba'daha arba'an. Nampak tak dah? Ha, tu dia panggil mengikut pengertian stoko semata hadis tu, kerti lagu tu. Bila kita semaya-semaya jemaah sudah dah, wajib kita kena semaya pula lepas dah tu pak rekaan. Ha, tu baik itu. Kemudian nak ayat kata kerja ulama ni dah. Ha, inilah kerja ulama dia panggil. Dia tak boleh duduk dia yang buku ni. Nah, dia ada dua. Ada dua. Nombor satunya, ha, hadis ni. Hadis Abu Hurairah riwayat ni. Ini kita mengaji witir hak luar tak? Ambil labor dia panggil. Nah, hadis Abu Hurairah riwayat ni. Tak boleh kira. Lepas pada semaya jemaah, wajib mukna semaya pula empat rakaat. Tak boleh kira. Asal pengantaran itu baik masalah lagu tu. Tiba-tiba ulama kerja dia, dia cari. Eh, dia kata ada satu hadis. Ada satu hadis. Nah, pada satu ketika orang Arabi pergi berjumpa dengan Nabi. Satu orang Arabi ni, Arabi ni ia telah suka nul bawadi. Orang apa sih duduk ke hujung-hujung kampung ni. Nah, ia mari berjumpa dengan Nabi. Nah, bila ia mari berjumpa dengan Nabi, pertama sekali Nabi cakap dengan dia, ia telah buku ketuhanan. Mung aduk tak ada ni, kena reti, kena khabar, kena ingat, kita ni ada tuan. Tuan yang jual kita ni satu. Nah. Haa, tu dia. Cerita duk kecek panjang dengan Arabi sore tu, tu dah. Nyegi tubik hak pusing hak tingkat yang kedua. Tuhan hak tersebut hak kedua ayat sana. Qad farada alaikum salawatul khamsi fil yaumi wal laili. Itulah lebih kurang hadis awak kamu aku. Tuhan sana itu dia telah fardu di atas kamu. Akan semaya lima waktu sehari semalam. Ha, tu tempat nak paling dah tu. Nabi kata Allah Ta'ala ni sungguhnya dia telah fardu di atas kamu semaya lima waktu sehari semalam. Pahaya bila? Zuhur, asam, ngorek, isya, subuh. Cukup lima. Nah. Ha, tu dia. Pah tu bila, bila ya doa Nabi doa ayat gitu tu dah. Balik Arabi sana itu ka'annahu yataqallu zalik. Ya bahasa tak sikit Rasulullahnya tu eh. Ha, ya bahasa je lah. Terbaik orang kita ni. Bila ia jadi cakuk tu kak dah. Ya bahasa tak sikit. Eh sikit Rasulullahnya tu tu. Pas bukan kena waktu semua. Waktu pula ha, pagi dua rakaat je. Boleh lepas gelicir, pak rakaat. Duduk sultan pula, pak rakaat. Boleh masuk malam, tiga. Belum tidur, pak. Eh, sikit Rasulullah. Sikitnya tu sikit. Nah. Bila ia berasa sikit, ia tanya Nabi. Hal alaiya ghairuha. Ia tanya Nabi. Eh, Rasulullah. Eh, amal ni duduk berasa sikit ni. Kita rasa rajin nak buat tu boleh tak seduk saja. Tak seduk tidur pun tak seduk. Dia rasa ya orang kita ni kaya kaya mari semangat cakuk dah. Kalau ni dia berdaya atau gibir tak ada masuk waktu dah dah. Ada. Gibir tak ada masuk waktu hidup bad dah. Kita tengok, oh ya tengok jarum tu, jarum panjang ni. Pak mari je kau dia mohoi, mobil ke apa waktu tak masuk ni. Tengok-tengok, oh sungguh ni. Ha supo, ia penyakit tu saduk murih dia. Zaman Nabi dulu pun berlaku dah. Arabi kata, eh, sikit hai Rasulullah. Kalau nyok tu sikit benar. Lalu tu ia tanya, hal alaiya ghairuha. Adakah di atas hamba ni lain pada tu lagi hai Rasulullah?
Ha, pelik tu. Dan kalau lain pada Nabi jawab, saya dah. Nabi jawab kata, la, tak ada dah. Tak ada dah. Hak jadi fardunya, lima tu aja. Lain pada lima tu, tak ada dah. Illa ang tatawa'a, malaikat bawa akal kerja hak sunat belana. Hak fardu lima tu aja. Kalau hak fardu, musah tanya, tak ada dah. Lima tu aja. Malaikat kalau mu nak banyak lagi, kamu pisah wak hak sunat, hak tu banyak, tak habis nak bila. Nampak tak kita? Haa. Habis lah. Tu kerja Nabi hak yang kecek dengan Arabi. Saat ni kerja Abu Hurairah hak yang raih dengan Maridin Nabi. Habis lah tu. Jadi nampak-nampak di antara dua-dua hadis tadi tu berlagak dah lah. Hadis hak Nabi bercakap dengan Arabi tadi, Nabi kerak kata, semaya hak lain apa fardu tak ada lah. Tak ada lah. Apa dah tu? Malaikat kalau nak uak juga, uak lah dalam bentukkan sunat itu belana lah. Tapi kalau nak uak dalam bentukkan fardu, lima tu ya. Habis. Cerita situ, maknanya, semaya hak jadi fardu di atas mukallaf, lima. Lebih ada tu tak ada. Nampak tak ada? Tiba-tiba mari di hadis Abu Hurairah riwayat ni, apabila selesalah oleh sore daripada kamu semaya jemaah, maka hendaklah. Ha, tu pak ulama duk kira tu. Hendaklah, hendaklah tu apa? Perkataan yang tubik dalam bentuk ketekan. Tu hendaklah. Perkataan yang tubik dalam bentuk ketekan. Di sini ulama bahas. Kalulah dia tekan dengan kata hendaklah tu, tekan dalam bentuk ke mesti wak, tak wak berdosa. Dia panggil tekan dalam bentuk ke wajib. Belagak besar dengan hadis tadi. Apa dah tu? Belagaklah dengan hadis tadi. Hak hadis tak ada, hak dia kecek dengan Arabi tadi, dia jawab kata hak wajib tak ada dah. Hak wajib tak ada dah, malaikat lima tu je. Kalau mau nak juga, ha, boleh. Tapi buat dalam bentukkan sunnah itu berlama. Mari di hadis ni, wayak kata, lepas daripada semaya jemaah dua rakaat, hendaklah. Hendaklah tu kok ana tu? Ya, ni wajib. Mu kena buat pula lepas dah tu, empat rakaat. Ha, kok mana? Hak nu, wayak tu tak ada dah, hak wajib. Mari sini ada pula. Mana kecek tak mati dah itu? Ha, tu. Nampak tu dah? Tak dia wayak atau tak ada dah kau orang tanya tadi. Sepatutnya dek nu ya kena wayak tu. Sebab dek nu ya panggil mahallul bayan. Tepat nak wayak hukum kau orang. Bila orang mari tanya, ha kita kena wayak. Tiba-tiba ya pun wayak jelas dah dek nu kata tak ada dah. Tiba-tiba mari sini wari dengan sirah wajib sirah amal lil wujub. Wari fal yusalli. Jadi belagak rupa-rupa nak wayak hak dia ni wayak tu tak ada dah. Mari sini reti daripada yang bercakap tu ada lagi hak wajib buat we. Mana? Lepas lepas jemaah. Lepas jemaah jemaah ya ganti Zuhur. Walaupun di hadis nu tu nas pada semayang hak lima. Tapi oleh kerana jemaah ganti Zuhur. Nah. Orang mengaji dalam keadaan pada dengan membedah minhu, hak tu lah. Nah. Ha, ha tu. Ha tu kerja ulama. Dia dah cari, cari, cari mari. Nah. Untuk Tok Sewi belaga dengan dua-dua deh tadi. Dia nak buat lagu mana? Dia buat lagu mana? Tok Sewi belaga, nak buat lah anda. Haa. Ini kerja kebijaksanaan ulum yang Allah Ta'ala wui pada para ulama. Ia kata supaya Tok Sewi belaga dengan hak hadis, hak Nabi cakap dengan Arabi, terpaksa kita kena cari jalan. Cari jalan ke mana? Haa, tu. Paham boleh tu? Cari jalan lagu mana? Cari jalan, dua hak yang cari jalan.
Kalau boleh hipung di antara dua-dua riwayat hadis tu tak sewi jadi belaga, maka pada ketika tu kita kena hipung jangan jadi belaga. Sini kalau pakai zuhir belaga juga ah. Ah, maka kita kena hipung antara dua hadis itu supaya jangan menjadi belaga. Satu dah. Yang kedua pula, kalau tak ada jalan langsung tak boleh hipung, tak ada jalan nak hipung. Wagi kok tu pun tak boleh, kisah kok ni pun tak boleh jadi belaga semata. Maka ia kata kita kena tengok tarikh suduril hadis, tarikh wurudil hadis, hadis mana dulu. Tu kalau tak boleh hipung. Kalau kata hadis hak ia bercakap dengan Arabi nu dulu, hadis ni mari belakang. Hadis ni menasah ke hadis nu. Tengok ulama ya tangguh tak si belik. Nah, kalau kata hadis nu mari dulu, hadis ni mari belakang. Hak nu menasah ke hadis ni. Ha tu suk tak leh hipung. Ha dua-dua tu ulama dok gi bawa gi dua-dua tu sama. Tiba-tiba di sini ia panggil jalan boleh hipung tu ada. Jalan boleh hipung tak ada. Ha, bila jalan boleh hipung tak ada, dua-dua jalan tadi itu kita nak ambil mana? Supaya tak sibuk belaga. Ia kata di dalam kaedah usul fiqh dia ni dah. Amar di situ. Suruh di situ tu ada kalanya lil wujub, ada kalanya bukan dia lil wujub. Ha tengok. Ha ni ulama lah kerja dia. Ada kala terkena dengan secara suruh ni, ada kala terkena putus. Dan dia kata di sana tak mesti kita pakai terkena di situ menunjuk dah putus mata-mata dah. Boleh lagi ada di sana kita boleh pakai terkena hak tidak dengan secara putus. Dia panggil al-amru linnadbi. Amal tu amal lah, tekan tu tekan, tapi bukan tekan lil wujub, hanya tekan linnadbi. Ha, eh banyak batu juga tu nak pergi sampai situ tu dah. Ha. Dekat sini ni dia kata kalau lah kita pakai amal di situ tu lil wujub, belaga cakap dah dengan hadis Arabi tak dia. Maka untuk tak sewi belaga dengan dua hadis tu tak sewi belawan awak lagu mana? Ia kata di sini kita kena tanggung fal yusalli, maka hendaklah semayang ia. Hendaklah di situ tu nak ayat atau sunat. Bukan hendaklah mana wajib tak. Banyak sekali dalam hadis dalam Quran tu hai guna dengan wakri tekanan dalam betul ke amal, tapi amal di situ dia hatakan dia litolabi ghairil jazmi. Bagi tutup teh yang tidak putus, yang tutup teh hak tidak putus itulah kena ke diri sunat. Nampak tak? Ha. Agak kali itu di sini walaupun Nabi kata fal yusalli ba'daha arba'an, kita kena surah kata semaya. Hendaklah semaya kemudian daripadanya empat rakaat, yakni semaya sunat. Batu nak jadi masuk dengan sirah amal tu dah. Ulama fiqh ya gibuh nama sikit lagi nak bunyi berat. Semaya sunat hak muakkad. Masuk oleh ada. Semaya sunat hak muakkad. Nah. Tu, empat rakaat. Nah, hak dua daripadanya muakkad, dua lagi tu ghairil muakkad. Tapi waktu kecek fal yusalli masuk di waktu belaka tu atas jalan taglib dia panggil. Ha benda-benda lagu nilah. Kita kena mengaji dalam bahasa dia. Nah, dalam bahasa dia. Ha, jadi bila kita tanggung kata fal yusalli di situ linnabi, tak ada belaga apa dengan hadis Arabi tadi. Sahabat Arabi tanya, hal alayya ghairuhunna? Adakah di atas hamba ni boleh buat lain pada tu lagi hak mari dalam bentuk ke fardu? Dia jawab tak ada dah. Ha, betul tak ada dah. Supo dengan sini.
Kalau mana awak juga, awak tubik dalam bentuk ke sunat. Hak tu belak lah. Rajin-rajin pun lah. Haa, nampak dah. Haa, habis itu. Ya? Yeah. Ah, tu kerja ulama tu dia panggil. Tu kerja ulama. Nah, hak sini ni, hak Syafi'i yang tanggung kot tu. Hak Imam Syafi'i kita, dia kata, lain daripada wajib, tak ada dah, sunat. Lain pada sunat, wajib. Lain pada wajib, sunat. Itu hak Syafi'i kita. Ada lagi mazhab lain. Mazhab lain, yang warisah lagi. Yang warinya, ada hak wajib, ada hak fardu, ada hak sunat. Hak yang kata pula dah. Ini kerja ulama. Kita jangan ada anti dia. Nah, sahabat ia ni, kalau istilah kau, ia panggil ia makan nasi dulu pada kita. Ada demo lain pada Syafi'i. Nah, ia kata, di sana, ia ada wajib. Ada hak fardu, ada hak sunat. Nah, supaya di sisi Abu Hanifah. Abu Hanifah dah. Jadi sembahyang zuhur wajib, asar, maghrib, isya, subuh hak tu wajib. So lagi jebuhnya witir. Witir bukan wajib, ia tak cuma fardu. Pasal gitulah. Hak witir ni jadi fardu, ke wajib. Wajib ke fardu eh? Fardu, bukan wajib ya dah. Fardu. Jadi hak ia ni ada satu perkara lagi antara wajib dengan sunat, fardu. Fahim Syafi'i dia kata hak mu kata fardu tu aku tak saya kata fardu takut tukar dengan hak nu. Aku nak kata sunat muakkad. Ha tu. Inilah kerja ulama dah. Kita kena pakar dia. Kalau kita nak jadi luah ilmu, nak otak kita tu beri luah, pakarlah ulama. Sahabat demon ni ya cuidik pada kita dulu. Kita pun nak boleh kena wa buta. Ya juga dok tolong dok tolong tebah jalannya. Nah. Lepas tu kita pakar ulama ni hak paling molek sekali, kita jangan pakar hak kita nak. Ha ni pun satu penyakit juga. Dok pakar hak kita nak. Hak kita tak si kita kritik mata. Tak kenalah aku tu. Oh, hak ni tak cocok aku ni, tak kena ni, tak kena. Tak usah kata tak kena, hoyak aku tak usah pakai hak yo. Dia tak padan kita dia kata tak kena tu tak padan ni. Dengan kita mengaji apa hari nak pergi kritik dia tu, dia panggil pertama sekali tak ada adab lagu tu. Nah. Jangan buat lagu tu. Kita nak pakai hak kita nak. Hak kita tu si, aduk batal hak tu salah, hak ni salah. Mari di mana lagu tu? Kita kalau kita mengaji kitab Imam Nawawi ya. Nak ayat tu Imam Nawawi ni tu hai jaga dia dah. Kita pun nak lagu tu juga kalau boleh. Imam Nawawi ni bila dia karang kitab eh. Ya ayat habis. Ya ayat orang tu kata gitu, orang tu kata gitu, kata gitu, kata gitu. Hak tu hak Imam Nawawi. So lagi kalau kita pergi mengaji dalam kitab fiqh hak mazhab Syafi'i kita dari terung. Dalam kitab Muhallil, kitab Qalyubi. Hey, kita masa duk mengaji ni dulu ni, kita ingat tak, mengaji kitab Qalyubi ni supaya kita nak balah dengan orang. Oh. Mengaji lagu ni nak balah dengan orang ni. Tapi dah ia waris biar. Ha, hak Syafi'i sendiri pun al-mazhab kata gini. Ha, hak as-sahih kata gini pula. Al-wajhu lagu ni. Banyaknya waris dia. Akhirnya jadi balah. Jadi balah. Ha, balah tu dimung. Tuan kita tak takut. Tak ada nak suruh hajamu balah. Aku nak wayak. Kajian-kajian ulama nawai atau kecergasan hak Allah Ta'ala muka wik dia hani. Ia boleh ijtihad hani. Tubik lagu ni, tubik lagu ni, tubik lagu ni. Daripada apa? Daripada hadis so. Tengok ni. Itu kerja ulama. Kita kena taslim buat tu.
Tak leh kita. Lepas tu kita jadi wayak. Tujuan kita wayak dia mau tahu. Nah. Lepas tu hakmu nak pakai lah no. Hakku nak pakai lah guning. Hakmu nak pakai ni, hak orang ramai pakai gini ke tak? Hak orang ramai yang tak pakai gini, tapi aku nak pakai kot ni, musuh turutku. Ui berani kata gitu. Ui berani kata gitu. Aku nak pakai untukku seorang, aku nak pakai kot ni, tapi mu jangan turutku lah, nanti jadi petenuh lah kapur. Ui berani kata gitu. Baru tak apa. Ya gitu? Ni tak toksi kata gitu. Toksi kata gitu tu jadi punuh, tak ada punuh. Tapi jadi haru sikit lah. Jadi haru sikit je bagi. Ambil eh. Rawahu muslimun telah meriwayat akan dia, akan itu hadis oleh imam muslim. Ambil. Jadi amma pada kata paliusali, ulama tangguh kata wal amruhuna linnadbi. Itu amma di sini dihatakan dia bagi sunnah. Sunnah apa? Syafi'i kata sunnah mu'akkad. Hak dua je mu'akkad tu. Pas dua lagi tu ghairul mu'akkad. Kan nama ibu sini juga. Nanti panggil atajat taglib. Ambil habis, ambil hak halus, lagi susu di bawah hak besar. Ada apalah, tu ada kaedah ulama belakanglah tu. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma. Dan diriwayatkan daripada Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhuma. Anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yusalli ba'dal jum'ati ba'dal jum'ati hatta yansarifa fayusalli rak'ataini fi baiti. Ha, bulat dah. Ha, ni jaga deh. Ini satu amalan hak. Ha, sepatut kita tiru. Ia kata adalah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kana la yusalli ba'dal jum'ati. Adalah ia Nabi tiada semaya ia kemudian daripada jemaah. Dia tak semaya dah. Saat ni doa ya atas maya. Sudah kerja dah. Sudah kerja dah. Sudah kerja tak sudah kerja gini. Mu jangan baca hadis kerak. Baca wisuk dulu. Nah. Jadi hadis ni ni wayak kata Nabi kita ni. Bila dia sudah semaya jemaah. Ya tak semaya dah. Tak semaya tu lama mana. Hatta yang sarifa hingga berpaling iyo ya Nabi berpaling dano tu. Ha, ia panggil hazah muta'alik di segi ibarat. Hatta yang sarifa ay minal masjidi ila baiti hingga berpaling lah ya Nabi, yakni daripada masjid dia hingga dia masuk dalam rumah dia. Faham tak tu? Bila dia berpaling daripada masjid masuk ke rumah dia, fayusalli rakataini fi baitih, maka sembahyanglah ya Nabi dua rakaat dalam rumah dia. Bukan tak sembahyang. Bukan tak sembahyang dak. Artinya bila dia sudah sembahyang jemaah, ia tak buat situ dak. Ia tak buat situ dak. Hak mana tak tawak situ tu? Mengikut riwayat Abdullah ibn Umar. Dia tak tawak situ. Nah, pas dia pergi wak dana, dia klik wak rumah dia. Bukan tawak langsung tak juga. Hanya dia klik pergi wak rumah dia. Nampak eh? Hak saat ni, hak riwayat Abu Hurairah saat ni. Bahawa dia sudah semaya jemaah,
fal yusalli yasuh remo. Maka hendakmu hendaklah mu semaya selepas tu pak rakaat. Jadi mana suhwat selalu. Tu atas dengan fa tu. Suhwat lalu lah. Wal fa ulit tertib ya. Wal fa ulit tertib fitti soli. Mana lepas dah tu wak lalu. Ha tu hak yasuh remo buat. Pasal apa Yesus itu boleh jadi gini kali, boleh jadi dia tu wak boleh kaji dah wakmu ni kalau klik rumah tak wak dah ya gitu barangkali gitu tu ya Nabi ya cerdik dah gini aku nak suruh wak lalu pasal apa wakmu dia klik rumah tak dah nak sapa rumah kau celerik kau lain jatuh air semaya dah lah. Batal wuduk lah. Dia kelihatan rumah tak lah. Ha, lalu tu Yusuf wak lalu. Tapi nisbah pada dia. Boleh kerana satu. Rumah dia nyalik tu. Masjid dia sini. Dia rekes sekali dah. Nah. Bila dia sudah semaya jumaat. Nah. Dia masuk dalam bilik dia semaya dua rakaat. Tu hak riwayat. Riwayat Abdullah bin Umar. Atau kata hatta yang sarifa ia tak semaya kemudian daripada semaya jemaah hingga berpaling iyo ya Nabi. Bila dia berpaling, berpaling pada mana ni? Kita kena ketak dia muta'alik dia panggil. Berpaling yakni ai minal masjidi ila baiti, daripada masjid kepada rumah dia. Bila dia berpaling gi masuk dalam bilik dia, fayusalli rak'ataini fi baiti, maka sembahyanglah ya Nabi dua rakaat dalam rumah dia. Ha, ia klik gi sembahya di rumah we. Ke sembahya situ dak, klik gi sembahya di rumah. Tu dia. Bapa eh. Ha, nak jadi rumah kita pun ha, ada juga sekali-sekala tu ha, dia tu boleh terima amal semaya daripada kita. Dan hak fardu kita pergi wak masjid ha, hak sunat kita kita klik wak rumah. Ha gitu. Rawahu Muslimun telah meriwayat akan dia akan itu hadis ha, oleh Imam Muslim. Artinya buka kata ia tu tak semaya semata-mata dak lepas jemaah, hanya dia semaya juga tetapi dia klik giwak dalam rumah dia. Habis babustihbab ja'lin nawafil fil baiti. Ha ni ada ni. Ini suatu bab pada menyebutkan akan hadis-hadis yang menunjuk di atas sunat menjadikan segala semaya-semaya sunat menjadi fil bait di dalam rumah kita. Artinya semaya fardu syarat teka kita ni suruh dibuat di masjid atau di musalla atau di balasah yang dimaksudnya di tempat hak nyata syiar kata kita duduk jemaah. Itu hak fardu. Itu hak fardu. Selaginya hak sunat. Hak sunat eh. Sunat zuhur dua rakaat ke sunat zuhur hak empat rakaat ke hak sunat ni molek sekali kita buat di rumah kita. Buat rumah kita. Hak sunat, hak sunat. Buat rumah kita. Nah, semaya sudah kalau kita nak buat dua rakaat sudah semaya dua rakaat baru kita ambil mutus tak frame hari ni sejik. Nah. Pak lagu tu. Ha, sudah hak di masjid hak fardu, tak sah semaya sunat di masjid. Sudah, sudah doa, sudah wirid, sudah doa apa sudah siap, bersalai apa lebih kurang demo, start mutu fre klik lagi semaya sunat di rumah. Ha, tu istihbab bijak lin nawafili fil baiti. Deh. Bapa eh ha tengok ulama dia taklik dalam syarah
Dia katakan boleh suruh awak, boleh syarak suruh awak lagu tu. Pertama sekali dia ilah likaunihi ab'ada 'anir riya'i. Satu. Kerana bila kita lewat rumah, maka kita ni boleh menyelamatkan diri kita, hati kita daripada terkedatangnya sifat riya. Betul tak kan? Nampak dah? Kita lewat rumah eh. Nak hendak we pia tengok kan? Mungkin kita ada buat rumah kita. Tapi kalau kita buat masjid, bime-bime takut sifat riya tu nak mari seli dalam hati kita. Duk berasa kata nak we demo tengok, duk berasa kata nak we demo puji. Ada benda tu dah. Ada benda tu kita nak partisip alih benda tu. Allah. di dalam kitab Minhajul Abidin awal-awal dia bahas, ia kata Imam Ghazali kata Allah Ta'ala tajuk kepada orang yang buat ibadat dengan riya. Gerti tak kita tajuk? Tajuk gerti dah. Tajuk eh? Ya tajuk ni gapo eh? Ia panggil tajuk. Gapo tajuk ni? Ya tu bahagian tajuk kok orang. Tajuk, ia panggil tajuk kan? Gerti tak tajuk? Gerti dah? Dalam Quran Allah Ta'ala tajuk, Imam Ghazali kata Allah Ta'ala tajuk kepada orang yang buat ibadat. Lepas tu ia kara sifat dia masuk dalam hati dia. Tuhan tajuk atau kena? Tak ingat ayat tu, tapi maksud ingat. Tuhan kata, hey, mu tengok tak? Ni, semua kejadian hak bila mu celak mata, pah. Nampak tengok. Tak bumi, tak habis mu nak bila. Bahkan luas saya bumi tu pun mu tak tahu dah. Langit, apa tu juga. Duk sekut letak langit dah. Tuan tanya, siapa yang buat benda tu? Tuan tanya, siapa yang buat benda tu? Kalau kita jawab tu, oh ya jadi yang tak macam masa ya. Waktu bodoh lebih dalam buri. Nah, hanya tua hak yang buat benda tu nya Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin wal ardu mislahun. Ai tak kena. Allahul ladzi khalaqa sama. Khalaqa sab'a samawatin dah gitu dah. Wal ardu mislahun. Nah. Jadi tukar hak yang mengada ke tujuh lapis langit aku. Tuhan tukar hak yang mengada ke tujuh lapis bumi aku. Dan tua-tua hak yang mengada ke barat antara celah langit bumi aku. Aku berlaku. Apa ada? Aku buat benda tu tu tak ada nak mengendai wimu tengok. Tak ada nak kata mu puji aku atau Allah mu ni bijak weh. Tak ada. Tak ada. Saya kata, tak ada kehebat benda tu. Nah. Ha tu. Fahmung ni Allah. Boleh semaya dua rakaat tu nak orang puji dah. La ilaha illallah. Apa mu jadi tak apa-apa ini. Salah tu saya kata gitu. Aku ni dah. Aku boleh buat petujuh telah langit. Boleh buat tujuh lapis bumi. Boleh buat barai antara langit dan bumi. Tak ada kehebat ni orang puji aku eh. Tak ada. Walhanya kalau kira nak kepuji eh. Akulah lebih berhak padamu. Sebab apa? Kerja aku banyak padamu berpuluh kali kan tu. Ah, ni muni hagahnya dia. Boleh semaya dua rakaat uak pula apa huduh-huduh aja. Ai nak orang puji cik dah. Namalah tu mu supaya tak ada otak ni. Ha tu. Imam Ghazali kata ayat tu
berarti pada makna Tuhan tajuk kepada orang hak yang buat ibadat dengan bersepakai dengan rio. Hagak muni deh. Boleh waknya tu pun ha. Nak buat orang tahu, nak buat orang puji, nak witu, nak ini. Allah. Walah asmaye muduar ka'at tu pun wak huduh-huduh dah. Kena gatik, dak gatik, sepenuh gatik, dak gatik. I don't know where orang puji, don't know orang tengok dah apa. Mu tahu dah aku wak tujuh lapis langit. Tujuh lapis bumi, wak matahari, wak bulan, wak bintang, pelik-pelik pada hakmu tu. Aku tak ada nak pada orang puji, pahamu ni dak nak hak tu. Tak malu mu ni. Ha, dia panggil tahajud. Imam Ghazali kata dengan melalui ayat tu seolah-olah Tuhan tajuk pada al-murai wal mutaajjab, orang hak yang beribadat dengan riya dan orang hak yang beribadat dan betul-betul betulkan ujub. Tuhan tajuk dia. Ha tu. Itulah yang kata oleh syarah likaunihi ab'ada anir riya. Kerana kita kelik wak rumah tu boleh boleh jadi kita ni jauh daripada riya. Tak ada sifat riya muka kita dak wak sore kita. Ada apa kalau kita wak di masjid? Ha. Okay, kalau kita pagar rok tak mari sifat tu. Kalau kita pagar tak rok siap ada. Dah. Ha tu so. Yang kedua pula wa ikhraji wa ikhrajal manzili angkaunihi syabihan bil qabri. Ha, yang kedua. Yang kedua pula supaya kita tak sewi jadi rumah kita tu supaya kubur. Kita tak sewi jadi rumah kita tu jadi supaya kubur. Lah nak kubur. Eh? Kita usung kita ni mayak sudah tanah sudah kamu baca telkin pun sudah lewat siap ke? Tak ada lah. Tak biasa pergi jenguk tengok, tak biasa lakuh kaki masuk, tak biasa pergi baca apa sepatah pun tak. Apa tertinggal hari tu ke? Tolak tiga lah ada lah. Tak gigi langsung. Itulah banyak ke. Deh, jadi sepuluh kubur. Maka ulama ni dia kira mari kata rumah kita tak. Rumah kita ni bila kita buat khususnya kita buat rumah habis berjuta dua dah ni dah. Kita jangan we jadi rumah kita tu serupa dengan kubur. Nah, lepas tu nak buat lagu mana? We jadi banyak rumah kita tu kita isi dengan bagai-bagai bentuk ke ibadat. Tu. Semaya sunatnya, baca Qur'annya, halqah zikirnya, ha tu. Berjamungnya, ha tu kita kelik buat di rumah kita. Jadi rumah kita ni ia panggil basah dengan anwa'il ibadat wal qurabat. Basah rumah kita tu dengan bagai-bagai ibadat dan dengan bagai-bagai amal yang boleh mendekatkan kita tu dengan Allah Subhanahu wa taala. Hak syarat nak aku tu. Ha, tu dua hilak dia. Nah. Ha, kena basah rumah kita. Basah ngapo? Ha, basah dengan betul ke amal-amal taat, amal-amal kurbah yang boleh mendekatkan kita ni dengan rahmat Allah taala. Ha tu dua. Tak kena dah kita klik sesuai sunat di rumah tu. Nah, mudah-mudahan rumah kita ni penuh dengan keberkatan. Nampak dah. Yang ketiga pula ia kata wal wali'udil barakati alaihi wa ala ahli. Dan supaya kembalilah oleh barakah amal ibadat kita tu di atasnya, di atas rumah, yakni di atas tuai bagi itu rumah. Wa ala ahlihi, dan di atas keluarga dia. Nah, rumah kita ni penuh dengan amal-amal taat, amal-amal ibadat pada Allah, maka rumah tu ada barakah. Tuai rumah tu tu dapat barakah, bukan saja ia saja dapat, keluarga dia pun boleh saham bersama.
Dengan tiga alasan tadi lah, ulama kata paling comel sekali kita klik buat di rumah sembahyang sunat tadi. Klik buat rumah. Nah. Itu dia. Sawa'un ratibatu wa ghairuha. Ratibah, ratibah tak apa. Sawa'un kanat, mana kita? Sama saja adalah ia, ia an-nawafil, ia semaya-semaya sunat hak ditutup ke kita klik wak rumah teh. Ar-ratibata, jadi khobar bagi kana mahsufah. Semaya sunat hak ratibah wa ghairaha delainyo lain daripada sunat ratibah. Sunat ratibah tu sunat ke apa? Yani sunat hak tetap. Hoi kapum kecek atau sunat kapik waktu. Ha wa ghairaha delainyo lain daripada ratibah. Sunat duha, sunat tahajjud, sunat witir, sunat isyrak, semua tu afdal sekali kita klik wak di rumah daripada wak masjid. Gitu. Dia kata malam yakhsha bitakhir nahu fawatillah. Kata sunat kita klik wak rumah tu pun selama kita tidak tak selama kita tidak takut dengan sahabat takhir tu oleh sebab lupa. Ha ni. Jadi kalau kita duk berasa gini, aku ni kalau klik rumah dak dah. Ha tu. Aku ni kalau klik rumah dak dah. Apa-apa. Bo tu bek pada masjid, ha. Jalan ketik tik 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 lekor masuk kedai kopi stah. Lepas tu duduk kedai kopi tu pula temale pula dia bercakap situ. Ha, bo klik ke rumah, ha rasa nak jatuh, rasa nak nak batal wuduk dah weh. Ha, bo batal wuduk ada lah. Kalau kita takut benda-benda tu, ya kata oleh syarah, kita buat di masjid we siap-siap lah tu. Pak lalu. Dah kita. Pada ugi, hak ni ugi secupak. Ha kita ambil hak hak laba secupak ugi, apa ni hak laba secupak apa. Nah. Kita buat lalu, sudah-sudah lalu ke hati ikut lah. Nak nak hadap ke mana, nak potong pusing ke mana lagi. Muka sudah dah kerja kita. Ayah kata gitu. Jadi kata boleh kita klik wak rumah tu selama kita takut tak lupuk. Selama kita takut tak lupuk dengan dia. Tapi kalau kita takut lupuk, maka pada ketika tu comel kita wak selalu. Deh. Dalam qadiyah kita nak buat selalu di masjid, ha, ya ada aturan dia. Wal amri bitahawuli linnafilati min maudhi'il faridati. Ha, tu satu. Oh ni nak nak lagu tu pula dah. Dan disuruhkan dengan berpaling untuk kita kerja sunat berpaling min maudhi'il faridah daripada tempat hak kita semua hak kita buat fardu. Apa ada? Eh kita kata kita sembah zuhur sudah dah. Ha sembah zuhur duduk timbe tu. Duduk timbe tu kita sembah zuhur. Lepas tu kita ni duk mikir kata eh kalau kelik buat rumah sunat ba'diyah zuhur tak buat dah. Tak buat dah. Dua sebab tak buat cerak ha? Kalau kelik rumah. Moga nak sampai rumah tu ha? Lekok kau tu lekok kau ni. Kadang-kadang ha, gitu jenguk tengok ayah wah rumah. Dah gitu. Kadang-kadang eh saat ni ha, bunyi keruh duduk di canggung duduk teriak kerah. Ya ada berapa mari apa. Ha gitu kena pak tambah keruh sutah. Nah. Oh saat ni bunyi kami duduk eh. Bal, baluk apa ha, pergi jenguk kambing tu tak
Jadi nak sapa ke rumah untuk nak pergi sembahyang sunat pula tu banyak dah lah. Ha, pada ketika tu begini, aku pakai nak sembahyang selalu. Nak sembahyang selalu di masjid. Dalam qadiah kita nak sembahyang selalu tu, ha, syarak mai tu mai suruh suhwat aku ni. Wal amri bit tahawwul lin nafilati mim maudhi'il fariidah. Dan disuruhkan dengan berpaling untuk sembahyang sunat daripada tempat hak kita sembahyang fardu. Tengok dia. Kita sembahyang zuhur duduk situ sat ni. Ketika kita nak buat sunat, mai duduk sini. Buat itu. Jangan kata tempat kita sembahyang zuhur itulah kita bangun sembahyang sunat pula. Tak silalah gitu. Deh. Naknya tukar tempat. Tukar tempat. Sembahyang zuhur buat situ sat ni. Ha, sunat zuhur mai buat ini. Deh. Bapa tu. Ai liyatamayyaza bizalikal fardhi anin nafli. Tu dia wei. Supaya nak jadi ada terbezo hak fardu tu daripada hak sunat. Jadi kalau kita buat situ tu dah, kemungkinan lipat orang mari, ai demo ni duk semaya. Apa ni nampak duk lesah molek lagi ni. Duk semaya fardu ke. Ha geno demo lain sudah dah. Ha, jadi membuat pada orang tu keliru. Ha, lalu tu kita bangun. Kita semai fardu saat ni situ. Ha, hak sunat kita main buat sini. Ha, tu ila ia menyebabkan sunat buat gitu. Walitashhadalahul mawadi'u bitta'ati. Hak ni ila yang ketiga. Dan supaya semua tepat-tepat hak yang kita duk beralih buat amal tu. Hak fardu buat situ, hak sunat buat sini. Apa tu hak fardu hak ni pula kita duduk lain pula. Hak sunat lain pula ni kita buat lain pula. Jadi tepat-tepat tu tu ia akan jadi saksi bagi kita. Bukan saksi atas dah. Ia akan jadi saksi bagi kita, ha, kata kita ni ada buat ibadat dan buat taat di berata-rata tepat. Ha, tu dia. Jadi banyak saksi kita we. Tempat ni pun akan jadi saksi bagi kita, saksi bagi. Tempat ni pun akan jadi saksi bagi kita. Sebaliknya kalau kita duduk situ aja, ha, satu aja hak jadi saksi bagi. Ha, tu itu tidak antara tujuan syarak, ha, suruh beralih, suruh beralih. Eh, lepas tu nak beralih tak leh weh. Nak beralih tak leh. Ha, sudahlah dah. Supaya kita semaya dalam benar Masjidil Haram di Musih Ji dah. Nak beralih tak leh tu. Apa-apa? Tak ada tempat nak duduk. Nak beralih? Kalau beralih, pakai tak semaya dah lah. Kita akik punggung setah dia mulai, mari sleep roof lah dah. Ha, kalau lagu tu nak buat lah nah. Mari satu pelaturan laginya. Awil fosli bainahuma bikalamin. Tu. Suk kata kita nak beralih tak leh. Kalau kita beralih nanti dia mau mai duduk, kita tak ada tempat nak semaya. Kalau nak semaya juga kena buat situ. Dalam qadiah, dalam Quran ni kita kena buat situ tu syarat suruhnya gini. Kena we ada becek juga di antara hak fardu dengan hak sunat. Apa ada? Pas nak becek dengan apa? Ha, kalau boleh becek dengan beralih tepat, ha, kita beralih tepat. Bohlah kata nak becek dalam bentuk ke beralih tepat tu tak boleh. Ha, boleh kita becek juganya bikalamin dengan bercakap. Tak apa. Nah, ha, kita becek dengan bercakap. Sudah semai zuhur, duduk empat dekat. Ha? Nah, kita nak beralih hidup lain tu tak ada luar dah. Terpaksa kalau nak semai sunat juga kena buat situ. Nah, ha, kita bekecek boleh sepatah dua.
kecek boleh sepatah dua, wujadi perkataan kita, percakapan kita tu sebagai fasil, sebagai perkara yang bercerai di antara amalan fardu dengan amalan sunnah. Apa dah? Awak gitu eh. Awak ni tak ada apa ni kalau kita boleh kecek boleh apa tu. Kita boleh boleh proses dengan cara tinggi pada kecek. Nah, saya kita dekat tepi ni. Saya kita dekat tepi ni dah. Ha, kita oyak dia. Bebe. Kalau dia dengan kita radak be. Kalau dia muda ke ada kita dek-dek. Boleh tak kita nak minta tukar tempat sikit? Ha, dia mau meduk sini, kita nak duduk pak demo nak semai sunat. Oh, boleh ya tak? Ha? Kita pun halih ui yang mau hidup pak kita, kita hidup pak ya. Tak apa dah. Nampak dah? Ha, tapi orang tepi kita pun kena pahal lah. Kena pahal. Lama lah, ya tak boleh. Pak apa nak duduk pak kita? Ha, tu panggil bodoh lah. Ya buku bodoh sutik susah lu dah. Apa nak duduk pak kita, dia mau duduk situ molek-molek dah. Ha, sudah kerja juga. Lepas tu kita nak surah ke dia, nak kata, ha, kita nak jadi tempat ni boleh ya menyaksi bagi kita. Duk kacik benda-benda lah tu, kacik nak buat situ dia no. Ha, kita pun saduk kakil lah dengan dia. Hak dia dah situ. Sedok kakil dengan dia, lama jadi muka lain pula. Nah. Ha, cuma kalau kita minta tawaran begitu tu dia, ha, cuma benar lah. Cuma benar dia pun, ha, beralih. Mari duduk sini, kita kesok duduk pak dia. Payah situ. Pak dah. Ha, inilah pelaturan-pelaturan syarak yang dia atur pada kita yang bertujuan apa tu? Supaya nak jadi banyak bagi kita tepat-tepat ibadat yang mana tepat-tepat tu tu boleh menyaksikan bagi kita di akhirat esok. Ha, tadi. Habis kata summa qala an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala wallahu a'lam.